Hi guys, welcome to Kuala Lumpur. This is from the State Museum, which is in Malaysia, Kuala Lumpur itself. Today we have this exhibition on stuffed animals being displayed, and it's called taxidermy. Okay, so taxidermy is an art of preserving an animal's body via mounting or stuffing of animals for the purpose of display and study. Animals are often but not always portrayed in a lifelike state. The word taxidermy describes the process of preserving the animal, but the word is also used to describe the end product, which are called taxidermy mounts or stuffed. The word taxidermy is derived from the Greek words taxis and derma. Taxis means arrangement and derma means skin. And so the word taxiderma simply means arrangements of skin. Okay guys, okay. Apa tujuan pengawetan dengan teknik taxiderma ataupun taxidermy? Okay. Milgrom menulis taxidermy menurutnya sangat berbeza dengan pemblasman, okay, dan bentuk pengawetan lainnya kerana tujuan utama taxidermy adalah keindahan, yakni untuk menangkap keagungan sesuatu spesies dengan membuat replika secara apa adanya pada setiap keunikannya dan penampilannya dalam bentuk penjagaan yang nyata. Ini yang ditulis oleh Milgrom pada tahun 2015. Okey guys, dalam erti kata lain, Milgrom menyatakan bahawa taxidermy ini adalah tidak berbeza dengan cara pemblasman. Pemblasman maksudnya pengawetan orang meninggal, orang yang sudah mati. Okey, orang yang sudah mati, dia di make upkan, disuntik dengan sejenis kimia untuk pengawetan dia sekian lama. Kadang-kadang lain bangsa, lain cara dia. Kalau bangsa Islam, dia harus dikemumikan secepat mungkin. Tetapi ada agama lain, dia tak perlu bekerja sangat untuk kemumikan mayat yang sudah meninggal. Okey, dia akan masukkan makeup, dia akan rapikan mayat tu, dia akan suntikkan sejenis ubat untuk pengawetan mayat itu untuk jangka panjang, mungkin dalam masa sebulan ataupun beberapa minggu, untuk sanak saudara dia datang daripada keliling dunia yang jauh dengan yang dekat untuk datang dan membagi penghormatan yang terakhir. Itu namanya pengawetan mayat ataupun pemblasman. Bagi kalangan penggemar yang jumlahnya semakin banyak sekarang, taxidermy adalah bentuk seni yang sering dilecehkan dan disalahartikan. Berikut 5 hal yang tidak anda ketahui mengenai taxidermy. Okey, taxidermy kerap dianggap sebagai hobi yang mengerikan dan hanya merupakan bahagian dari ruangan di muzium atau upaya melestarikan haiwan buruan yang mereka bunuh dalam event pertandingan berburu besar dengan mengawetkannya sebagai piala. Okey guys, tahukah anda bahawa taxidermy ni telah wujud lama, sejak kurun-kurun zaman-zaman Victorian lagi. Sebelum Victorian lagi, orang dah ada hobi untuk pengawetan binatang ni. Setelah dia orang pergi, terutamanya kerabat-kerabat diraja ataupun golongan-golongan bangsawan ni kan, dia pergi memburu ataupun dia bertanding memburu. Jadi dia punya imbuhan tu, hasil pemburuan dia tu, kadang-kadang dia orang tak makan kan, kadang-kadang dia tak makan. Jadi dia nak buat piala, jadi dia akan bawakan binatang-binatang tu untuk diawetkan. Jadi dibawa kepada tempat pengawetan di mana ahli-ahli yang pakar dalam pengawet binatang ni, dia akan mengawetkan binatang ni, dan binatang akan diawetkan dan dikeringkan, lepas tu dihiaskan di atas dinding-dinding istana mereka, dinding-dinding rumah mereka, rumah agam mereka, supaya orang boleh tengok, oh ini trofi, okey, ini hadiah kemenangan diorang dalam pemburuan dia. Jadi itulah salah satu daripada sebab kenapa dulu mereka akan mengawetkan binatang ini dan untuk tujuan untuk sebagai piala, okey, piala kemenangan
pemburuan mereka. Okey guys, mengapa pengawetan haiwan perlu dilakukan? Pada prinsipnya, pengawetan haiwan bertujuan untuk menghilangkan atau menghambatkan proses penghancuran ataupun proses dekomposisi. Maksudnya kalau erti kata mudah, proses reput, okey, oleh mikroorganisma yang boleh mereputkan sesebuah bangkai itu. Okey, pengawetan basah dilakukan bagi haiwan tidak bercangkang yang berukurannya relatif besar, direndam dalam larutan pengawet. Jadi guys, binatang-binatang ni akan direndam di dalam larutan pengawet, di mana dia akan menghilangkan proses ataupun menghentikan proses buruk, proses proses dekomposisi itulah maksudnya. Guys, saya memang minat bab-bab pengawetan ni. Walaupun time tu waktu saya kecil-kecil dulu kan, time-time nakal-nakal dulu, umur saya mungkin dalam awal belasan tahun dulu kan, setiap kali kalau dapat tupai ataupun burung, kadang-kadang tupai tu dah mati ataupun burung yang dah mati, saya akan belahkan perut dia, saya akan buangkan semua inti perut dia, saya akan cuba keringkan kalau boleh. Saya akan jemurkan kat panas, ataupun saya akan letak detol, banyak-banyak letak detol ataupun apa-apalah yang boleh mengeringkan dia kan. Jadi sendiri guys, tak ada ilmu, tak ada apa, main pandai sendiri aja. Jadi saya letak garam banyak-banyak, saya akan jemur dan awetkan dia. Jadi guys, okey, walaupun kulit ular ataupun kulit biawak ke, saya akan belahkan kulit dia, saya akan siapkan kulit dia, saya akan letakkan garam, saya jemur sendiri. Jadi minat saya memang dah lama dalam bidang-bidang ni, cuma saya tidak ada menjurus kepada satu hobi ataupun satu ilmu yang saya harus pelajari, tak ada. Saya tak ambil serius, cuma time-time tu minat memang suka-suka dulu waktu muda dulu. Tapi tak tahu nama dia itu adalah proses pengawetan kan, proses pengawetan. Saya selalu ingat itu semua just the fun of it, okay? Dan saya akan jemur, saya akan pakukan kat dinding, kat bingkai, dan akan pamerkan dekat dinding. Jadi sampai sekarang pun ada hasil saya masih kukuh lagi. Kulit ular ataupun kulit biawak masih wujud lagi dekat rumah saya di kampung. Guys, tahu tak anda bahawasanya binatang-binatang kita sekarang ni banyak yang dah makin ke arah pupus, okey, dah ke arah makin berkurang dekat hutan kita. Okay, kita punya fauna dah makin mengurang, dan ada yang makin mengecil, ada yang sudah pupus. Okay, jadi dengan terjadinya semua itu, kerajaan negara kita ni, baik negeri kita ataupun negara lain, dia mengetatkan kawalan-kawalan pemburuan guys, ataupun dia akan bagi satu restriction di mana dia akan tangkap sesiapa yang memburu secara haram. Okey, ramai pada pemburu-pemburu kita, pemburu-pemburu tegar kan, akan memburu binatang-binatang liar ni, binatang-binatang eksotis ini. Dia akan awetkan binatang ni dan akan jual binatang ni dekat pasaran gelap. Ini yang tak bagusnya, okey, sebab dia dah melanggarkan etika pemburuan dan melanggarkan etika undang-undang negara yang tidak menggalakkan pempupusan sesebuah fauna itu, okey. Jadi macam saya nak katakan macam dekat Februari 2019 ada satu laporan di TV menyatakan polis Sepanyol merampas lebih 200 haiwan terancam yang sudah diawetkan. Maksudnya yang sudah melalui proses proses taksidemi ni, okey. Hasil rampasan, okey, polis Sepanyol pada Selasa berkata mereka telah merampas lebih 200 haiwan diancam kepupusan yang diawet, termasuk zirafah, badak, singa dan harimau dari sebuah bengkel taksidermi haram yang menjual ia secara dalam talian. Okey, sebuah gudang di kawasan perindustrian Alicante
sebuah bandar di pantai Mediterranean Sepanyol. Mereka merampas yang lain di bandar Monovar, di kediaman seorang lelaki yang disyaki bekerja sebagai seorang ahli taksidermi tanpa lesen, kata polis dalam satu report. Okey, itu menunjukkan ramai yang pandai, yang ada ilmu untuk mengawetkan binatang ni, tetapi telah disalahgunakan, bukannya untuk tujuan pameran tapi tujuan untuk koleksi-koleksi mereka pembeli-pembeli di pasar gelap. Dan ini salah lah guys. Kalau boleh jangan buat benda-benda macam ni sebab melanggar undang-undang negara. Okay. Jadi guys, dipersilakan menonton, and I hope you guys will enjoy the vlogging that I make today. So thank you so much. Untuk anda yang belum kenal channel saya, tolong subscribe kepada channel saya dan leavekan comments. Okay. Thank you so much guys. I love you. burung pelacak ayam kelapa, burung sepah putri,